Dia kan dia beli satu barang RM5. Ha. RM5. Okey. Lepas tu dia asing kan pada 6, dia dapat RM6. Oh, tu lah. Dapat RM1. Okey, assalamualaikum, selamat pagi. Kepada semua sahabat Asfar Badrul dan pasukan Asik. Alhamdulillah. Pagi ni kita bercadang nak pergi ke Pekan Karai ataupun orang Perak sebut Karai. Kita dapat recommend daripada sahabat Asfar Badrul. Dia kata ada makcik yang berniaga sayur kampung, makcik tua. Mudah-mudahan kita bertemu dengan makcik tu pagi ni, insyaAllah. Yang baru menonton, jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng yang sebelah kanan. Okay, jom, let's go. Sampai di Pasar Pagi Karai. Okey, tadi kita dah cari akak tu, tak jumpa. Jadi kita tanya dekat orang-orang dekat Pasar Karai tu, dia kata ada dekat Pasar Besar Kuala Kangsar. Okey. Mudah-mudahan kita jumpa dekat sini. Iya. Daun betik. Daun bunga betik. Apa? Daun bunga betik. Daun bunga betik. Oh. Dia kira macam mana? Ni untuk apa makan? Berbeza punya, bukan seminggu, macam ulang. Oh. Apa nama makcik? Namanya apa? Norma. Norma? Berapa umur ni? 51. Daripada Karai kan? Oh. Tadi saya pergi Karai. Ha? Saya pun pergi Karai tadi, makan apa? Pundeh? Ha, ada, saya buat video YouTube. Ada orang rekomen makcik. Makcik selalu meniaga kat Pasar Pagi tu eh? Hari ni tak meniaga sana? Oh, cari-cari jumpa kat sini. Oh. Daripada Karai naik basikal. Dekat jalan JPJ. Oh, naik basikal. Oh, ya ke? Naik basikal datang sini. Berapa orang anaknya? 4 orang anak. Suami kerja. Ha? Oh, dah pisah. Anak makcik jaga. Mak jaga. Oh. Ini kalau jual ni berapa ringgit dapat ni? Dapat RM5. Ya? RM5 untuk duit makan lah. Oh, ini ambil dekat mana ni? Cari dekat mana? Cari dekat lagi. Ini cari dekat mana? Ini dekat jalan JPJ. Jalan JPJ, ambil kat tepi jalan tu. Oh, lagi ada jual apa? Cabai burung. Cabai burung kira macam mana? Kita tengok. Oh, campur dengan apa? Terung Belanda. Anak 4 orang sekolah anak tu. Ha, seorang kerja lah. Seorang kerja dah. 3 orang je sekolah. Ha? Belajar. Oh. Yang 3 orang tu sekolah dah jam berapa? Sekarang dah jam 2. Sudah 2. Sudah 3. Sudah 3. Oh. Bagi anak-anak makan belanja semua harap daripada Juan ni lah. Ada bantuan kebajikan masyarakat bagi ada? RM300 sebulan? Oh. Selain daripada tu, makcik ada meniaga apa lagi? Memang jual ni je? Oh. Setiap hari meniaga? Ya,
ada barang dia dah tak ada. Oh, ada ada barang-barang ni ada lah. Yang ni makcik beli juga ni? Tanam? Oh, cari kat dekat hutan lah. Oh, dah setuju eh. Rumah duduk sekarang ni rumah sewa? Rumah kecil je, pondok rumah. Rumah mak pondok, mak ada lagi? Mak ada. Mak ada lagi? Mak berapa umurnya? 80 lebih. Dah tak lah kakak sakit. Oh, kakak jaga mak lah. Kakak ada. Kakak ada? Kakak apa ada? Kakak ada, kakak kerja. Oh, iya ke? Okey, saya nak beli semua ni. Ha? Saya nak beli semua. Ya. Ha, berapa ringgit semua? Campur dia. Ha, tak apa. Ni nanti akak muka-muka-muka bagi je. Orang nak beli tu bagi je orang free, boleh? Ha, saya beli semua. Nanti ada orang datang tu bagi je, boleh? Ha, maksudnya ha, cik ambil-ambil bang. Ambil-ambil. Bagi-bagi abang ni free, kira kat saya. Tak apa, tak apa, tak apa. Saya dah beli semua dah. Campur boleh, campur ni. Eh, tak apa, tak apa, tak apa. Saya niat nak tolong akak ni. Oh, ya, nak tolong. Alhamdulillah, syukur. Sebab Allah Tuhan memberikan rahmat kepada orang yang ambil gambar ni. Amin, insyaAllah. Kesejahteraan dunia akhirat. Amin. Tambah kesemangat untuk tolong orang. Amin, insyaAllah. Amin, ya Rabbal Alamin. Saya buat YouTube, masuk YouTube. Allah Akbar, syukur ni bagusnya. Tolong makcik ni. Itulah, kesian tengok dia kan. Dia kan, dia beli satu barang RM5. Haa. RM5. Okey. Lepas tu dia asing lah kepada RM6. Dia dapat RM6. Haa, tu lah. Dia dapat RM1. Tu lah. Saya naik ke situ, kata. Oh, iya ke? Abang ni ke apa? Kedua ubat. RM2. Oh, iya ke? Okey, okey. Bagi-bagi abang. Okay. Ini sedap buat ulam ni? Okay, ini kan buat jeruk ni, jeruk. Jeruk kan? Oh, cuka. Oh, sedap. Makan nasi goreng ke? Oh, nasi goreng. Cuka lah, buka garam. Potil goreng ke kan? Hari ni buat itu. Apa dia? Banyak ni juga. Plastik. Eh, Mika bagi ni eh. Ah, ya. Alhamdulillah. Ini kan bernilai. Baik. Haa, ya lah. Mahal tu. Nak sikit je. Haa, ya lah. Tak apa, tak apa. Abang ambil. Itulah pendapatan dia. Haa, tolong. Ni bungkus-bungkus eh. Sekejap bagi orang tu. Saya dulu boleh nak bagi awak ni. Haa. Haa. Bungkus siap-siap bagi kat orang. Oh, tu lah. Azfa Badrul. Ha? Azfa Badrul. AZFAR Badrul. Nanti abang tengok lah. Nanti abang tengok ya. Haa, okey baik. Bos makan dah, angkat. Makan lah. Makcik. Makan tak sayur ni? Nak bagi free je meh. Saya nak tolong makcik ni. Dia selalu buat ulam. Apa namanya makcik? Kalau makan ambil lah. Akak makan tak ni? Saya nak bagi free ni, nak tolong akak ni. Saya dah beli semua, nak tolong akak ni. Akak ambil je, boleh? Nak? Tak, saya bagi free je. Saya dah beli dah. Ambil je lah. Tu ada cabai burung kan? Ha, dengan cabai burung. Sama kak lah. Ni ambil free je. Akak ni jual, tolong dia, kesian. Ada lagi? Tak ada dah? Habis dah. Oh, ada kucing datang. Saya memang asyik orang karai. Ha? Orang apa dia? Orang lo. Kampung lo. Kampung lo? Sakit tak, Mok? Sakit. Sakit? Buasi. Okey, tadi berapa ringgit tadi? RM9. Lebih kurang berapa ringgit? RM6. Ambil. Bagi tu simpan. Bagi beli barang-barang untuk mak ke, untuk anak-anak akak ke. Semoga dimurahkan rezeki tau. Ya, sama. Terus kuat. Cari rezeki. Panggung dah sampai. Okay. Assalamualaikum. Ya, sama.